uh, saya bertanya pendapat Ustaz Adli berkenaan golongan menyatakan Al-Quran punya makna zahir dan juga batin ok mana Al-Quran zahir dan batin ni kalau dia maksudkan dengan apa maksud zahir yang pasal Ibn Abbas pernah nyatakan uh, apa tafsir Al-Quran ni ada empat bentuk tafsir pertama yang diketahui oleh semua manusia eh, semua orang Arab orang Arab tahu maksud dia tak bertanya tanya dah orang Arab baca-baca dia tahu boleh faham Kemudian ada tafsir yang semua orang kena tahu. Macam solat. Akhir masalah, tak ada siapa patut tak tahu. Kemudian tafsir yang ditahu oleh para ulama. Siapa yang mengikut, belajar dengan Nabi Muhammad SAW, belajar dengan orang belajar dengan Nabi Muhammad SAW, tahu. Dan ada yang tafsiran yang Allah Ta'ala simpan. So, ada empat benda. Tafsiran pengertian Quran tadi. Ada yang, eh, orang Arab tahu. Arab, dengar terus tahu. Ada yang mesti tahu. Kalau siapa tak tahu, di sini digile dia dia dia, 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 dia kafir. Macam tadi lah solat, puasa macam kutiba alaikum siam. Siam tu apa? Siam tu apa? Kalau tanya siam pula kan. Quran dah tahu kat sebut siam, tak ada siapa tak patut tak tahu. Macam watimul hajjal tak hajj apa? Umrah apa? Wajib tahu. Jangan kata macam apa, apa entah entah, tak ada. Mesti tahu. Kemudian ada tafsir para ulama tahu. Ini berkata, kita tahu, start dengan nabi, lepas tu kemudian, kemudian pada para sahabat, Kemudian tak tabi'in yang belajar dengan sahabat, tabi'in tabi dan -tabi seterusnya. Ha, kemudian, tafsirannya tafsiran yang Allah Ta'ala saja mengetahui. So, kalau dikatakan sudut ini, kita setuju lah. Ada makna Quran yang zahir, makna dia zahir, nampak jelas, ada yang tak jelas. Tapi kalau dikata Quran ni macam kes lah, Quran ni nyata, Quran tak nyata, Itu ha, masalah lah. Ha, sebab saya bila saya jumpa dengan seorang abang tu, dekat Taman tulus Ismail, dia apa? Dia kata, Tok Guru dapat Quran. Quran, raib kita orang raib so saya kata dengan dia abang punya tok guru dapat macam mana dia kata pak cik saya ni dia kata dia kerja sebagai tukang sapu dekat Singapura dia buat kerja satu hari dengar suara suara tu kata suruh berhenti makan nasi selama berapa tahun makan kentang aje makan kentang <laughs> dia pantang makan kentang berapa tahun kemudian satu hari suara tu datang kata terima kitab raib jadi so, saya kata dengan dia bang Ha, macam mana abang nak nak pastikan yang bercakap tu bukan setan dia marah dia kata habis tu Muhammad cakap dengar tu Muhammad tak dengar ada setan ke <laughs> saya kata Quran yang Muhammad bawa kepada kita saya boleh tunjukkan kepada abang bukti dia daripada Allah Ta'ala saya pun buat berbanding Allah tak ceritakan kisah apa dengan kisah Quran apa tak sebut tentang fakta-fakta uh, saintifik yang kita kaji baru jumpa sekarang saya buktikan satu-satu okay, saya kata saya dah ceritakan sekarang abang ceritakan pula Ustaz ni masalah Kan saya kata kitab saya raib Nak tunjuk macam mana Cuma <laughs> pening pada saya memang kau kan Saya tak tahu cakap apa Pasal last kali dia kata macam tu Saya cakap apa ha, Ini sudut kisah benar eh? Ha, tapi memang maksud yang zahir dan batin tadi itu Kalau dia maksudkan lain daripada penjelasan Nabi, para sahabat, para tabi'in, tabi'in, tabi'in ni Tak ada masalah, masalah dia pasal empat. Ibn Abbas sebut empat kan. Yang Quran tadi kan pengertian dia ada empat. Satu orang Arab tahu. Kedua mesti semua orang tahu. Ketiga hanya orang yang belajar saya tahu. Mana orang yang belajar dengan Nabi. Orang yang belajar dengan belajar dengan Nabi. Orang yang belajar dengan belajar dengan, belajar Nabi. Okay. Lepas tu satu lagi Allah oh, Ta'ala je tahu Macam Alif Lam Mim Allah oh, Ta'ala je tahu Para sahabat tak kata Alif Lam Mim tu apa maksud dia Yasin apa maksud dia Para sahabat tak tahu Nabi tak terangkan So faham eh okay.